Jual papi. Kereta kat mana MP tu? Buruk! Buruk! Try mandu kereta. Cua lah. Apalah pakai ni? Yelah, pada sedetik dah pindah alam langsung. Adu ayah. Benda tu. Go there too, but I don't have slot. I'm going to zoom in punya. Haha. Wah, nama ipa yang. Betul. Susah gila nak jual. Kan? Apa sampai harga PC kan? Kadang-kadang tengok yang bawah yang berapa beli. Jasmin beli. Hasut. Terhasut. Terhasut. Raya tak ada hari. Lelong. Nanti, lelong. Bini. Kita ni kan. Hari pun boleh lah. Saya jual satu set lah. Wah. Dia jual beli pasal sikit. Pasal sikit. Saya tu dah terhasut. Yasmin dah terhasut. Dia dah penting kan. Tahu-tahu dah kopi. Kami suka tak bertiga-tiga. Hantu apa? What happened to you? Weh, kenapa dengan Ahad? Siapa yang menderah dia? Come here, so mini. Oh,
Allah. Bismillah, bismillah. Bismillah. Puasa mong mong. Okay. Try again. Okay, tambah kita datang satu lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Tak ada. Haha. Sorry. Okay, thank you. Oh, yang apa? Boleh bang ada. Ah. Episode tu. Dah lepa apa ni ke? Semua yang buat bini ni. Use that. Asal lah. Macam nak terhasil. Dia ada an iPhone. Itu jadi. Hantar papa datang ke? Hantar papa. Dia jual papi. Bila beri sumbangan, baju dah hilang. Bolehlah baju transfer ke account. Terima kasih. Baju Shopee mahal lah. Kita terhasut. Dia semian betapa micin shop. Betapa banyaknya konsep seksi dia nak buat. Macam jenis ada. Dia ada baju. Ayah tu pun ayah bawa telanjang dah. Oh, style lah Libby ni. Ini style. Dia comel gila. Comel. Sangat sopan. Ini sopan. Apa? Mandu. Apa punya? Handsome lah popi. Alah, dia pusing. Nak tulisan tu. Cepatlah pusing. Yeay. Thank you. Itu ni kita boleh buat. Print-printnya Shizu punya tu. Mil tu punya ke? PC dia punya tiga pun comel-comel. Yang PC yang unit tu berapa? Eh, kenapa dia JYP? JYP.
Udah lah. X terlalu kejam. Sakit. I know. Yang JB, kita tahulah deko dia. JB tu nampak macam mula dah nampak kan. Power. Bang. Payday. Kalau Sumin dah cucuk lah tu. Sumin tu cucuk. Nampak dalam. Mong. Bayas. Belakang dulu. Mana lalu tu? Mana lalu di sini eh? Okay, eyelash lah. Eyelash. Alright. Mian. Terima kasih.
planning to karok but kena booking pula. Weh, mataku. Oh my gosh. Mata hantu dah. I better go home now. Bye.